Enam ahli parlimen daripada Parti Pribumi Bersatu yang berpaling tadah dengan mengisytiharkan sokongan terbuka masing-masing kepada kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim dicabar melepaskan jawatan sebagai ahli parti itu sebelum masing-masing dipecat. Menerusi laporan berita harian, cabaran itu disuarakan Ketua Penerangan Bersatu Datuk Razali Idris selepas mendakwa enam ahli parlimen terbabit berselindung di sebalik kekebalan sebagai ahli parti. Kita cabar mereka mengisytiharkan berhenti sebagai ahli parti dan melepaskan jawatan sebagai ahli parlimen sebelum diusir secara paksa melalui pindaan perlembagaan parti pada Perhimpunan Agung Khas 2 Mac ini. Tiada agenda lain akan dibentangkan pada Perhimpunan Agung Khas Bersatu melainkan hanya memindah perlembagaan fasal 10 perlembagaan parti, iaitu terhentinya keahlian apabila tidak lagi menyokong perjuangan parti, katanya. Katanya, selepas enam ahli parlimen itu dilucutkan keahlian mereka, surat pemakluman pemecatan akan dihantar kepada Yang di-Pertua Dewan Rakyat